Suara Nordan. Ada kak, ada kak. Wih, room kanan. Ya kok ada, ada ya. Di kiri kok, ada kiri kok. Bahasanya dalam apa? Latung. Batik pemih yo. Nice. Bangsat, naikin dah. First blood. Pro ya, dia ya, tuh loh. Naikin satu orang tuh. Nah, wah. Wah. Revive me, nice. Gue lem. Lawan. You good. Yeah, you got. I'm good. Alan got.